Hello guys, jumpa aku lagi dalam rancangan membuat grafik 3D. Okey, kita mulakan sekarang. 1, 2, 3. Okey, mula-mula kita gunakan sphere. Okey, ni sphere. Kita nak buat grafik 3D Kita nak buat kain. Klik ke bawah, kita ambil plane. Di atas kita gunakan, kita right click, kita pergi dekat pergi dekat cloud. Okey, ni cloud. Di sini kita right click mouse tekan, kita pergi dekat Simulation Text, kita pergi Cloud. Okay, kita tekan ni. Kita nampak dia punya setting. Okay, play ni kita tekan World. Nampak? Bila kita tekan play, dia akan jatuh. Okay. Sekarang ni balloon ni, dia tembus. Okay. Ni saya ajar secara basic. Okey, secara basic. Okey, kita pergi dekat sphere. Kita right click. Kita pergi dekat cloud collider. Kita tekan. Nampak? Kain tu dah tersangkut. Baik belakang. Okey, sekarang ni dia ada petak-petak. Okey. Kita belajar Cinema 4D R90. Kita gunakan R19. Kita play. Masuk. So kita kita pergi dekat Selection Surface. Kita drag masuk bawah. Tengok apa jadi. Nampak kain tu nampak lembut. Okay. Ni secara basic Cinema 4D. Saya menggunakan R19. Dia banyak. Grafik kad tu digalakkan menggunakan 3090, 2050, 2090. Kalau pakai 150 dia agak berat sedikit. Grafik kad tu beli yang besar sikit, pakai yang 3 ke. Saya pakai 4. Kalau Taiko pakai 4. Kalau lembik pakai 3. Okey. Okey. Itu saja. Senang eh? Okey, kalau kita pergi setting, kita pergi dekat force, gravity dia. Kita set kepada 2 eh. Tengok apa jadi. Nampak ada naik atas. Okey, kalau kita tukar kepada negatif 2. Sedap ni dengan 4D. Nampak? Dia slow. Dia kembang sedikit. Okey? Itu saja. Kalau drag ni apa jadi? Kita try dulu. Okey? Try dulu. Very slowly. Okey. Itu saja guys. Secara basic. Kita gunakan ni. Plugin ni. What the name? Plugin... cloud, pakaian, kain-kain ke kan, fabric ke apa, kita nak buat lapik meja ke. Kalau kita nak buat YouTube channel, misalnya kata kita buat filem ke, kita buat cerita kartun ke kan, macam Mika Mato ke, apa-apa sajalah. Okey, ni secara basic. Okey, kalau kita tekan reset to default, drag reset to default. Okey. Right click. Right click. Right click, tekan kanan. Right click, reset to default. Okey. Kalau tak tahu apa-apa boleh komen kat bawah. Nanti kita belajar buat texture dia . Senang je ni. Okey guys, selamat tinggal. Okey, boleh bergambus. Assalamualaikum. Bye bye.
Ciao. Close.